What's up, welcome back to my channel. Okay guys, so hari ni saya bersama isu saya Joanna Alexander. Okay, dan anak kami Riyas Altair. So hari ni alhamdulillah genap 2 bulan dia di dunia ni. Umur dia 2 bulan. So kita nak bawa dia pergi cucuk apa nama dia? Rotarix. Itu tambahan. Ada orang ambil pun tapi kita ambil sebab kita dapat nasihat daripada pakar. Kita lebih baik ambil Rotarix tu. Betul. And also yang biasa lah, tak silap saya nama yang biasa tu Hexazim. Tak silap saya lah macam tu. Ya, untuk baby 2 bulan. Next, cocok? Masa 3 bulan. Dia setiap bulan ada. 3 bulan pula. Begitu. So, alhamdulillah genap 2 bulan. So, kita orang pun nak reveal lah. Tapi maksudnya untuk reveal muka Riyas. Sebab dalam this weeks jugalah. Dalam few more weeks, tak sampai seminggu, tak sampai 2 minggu, kita akan buat akikah. Jadi untuk mengelakkan daripada kebocoran-kebocoran muka, jadi kita buat keputusan, dulu kita reveal konten sambil bawa vaksin. So no more sorok-sorok. Mesti korang pun tak semoga sabar kan. Semoga korang doa yang baik-baik lah. Amin. Jangan cakap yang bukan-bukan kan. Betul. Jangan. Mana komen bukan-bukan tu, saya sumpah 7 keturunan. Jangan kata bukan. Budak tak bersalah pun nak cakap macam-macam. Jangan. Dia ni tak ada dosa, budak-budak kecil ni. Jadi, hope korang enjoy konten kali ni. Dan kita orang hari ni nak pergi vaksin. Supposed to be one klinik sahaja. Betul. Tapi kita bagi 2 klinik sebab klinik yang pertama kita nak pergi ni yang biasa Joanna check up. Dia ada yang Rotarix yang biasa tak ada. Biasa tak ada, out of stock. Out of stock. So kita tanya klinik lain, dia ada yang biasa, dia tak ada Rotarix. So kita kena pergi tempat B dulu baru kita pergi A. Yeah. Right. Yes, begitu. So hope korang enjoy flow video kali ni and moment-moment bersama anak saudara online korang. So, anak saudara online je kan, barulah dekat. Anak mami dia cakap anak online korang. Ha, baru dekat yang korang kan. Sebab dia orang uncle auntie ke mak-mak online dia orang. Tak kisahlah apa pun. Itu tanggapan-tanggapan dia oranglah atas koranglah nak anggap Riyas anak saudara online ke anak online ke tak kisah. Asalkan korang bagi sayang sepenuhnya lah. Hormat dia, jaga dia, pesan baik-baik, jaga dia daripada kecaman ke apa, backup dia ke apa semua, tak kisah. And all the, semoga semuanya baik-baik lah. Okay, so itu dia Riyas. Nampak? Ding-ding-ding. Dia panas, tak buka ke? Panas, panas. Kena saya tutup dengan dia punya bedong dulu. Jadi, jomlah kita pergi klinik dulu guys. Bila nak tunjuk ya? Sabar. Tu nampak dah tinggi kita ha. Nampak dah ke? Uncle auntie kan. Nampak dah tu. Macam cuba komen kejap. Ha, saya bagi ruang untuk komen. Komen, ambil masa komen dulu. Komen buka, apa? Buka ruang komen. Komen muka macam siapa? Ah ni, kan dia dah nampak sikit-sikit tadi tu. Komen lah kat bawah tu ruang komen kejap. Saya baca ni. Okey, jadi basically sayang, Altair ikut muka siapa? Muka Riyas 100%. Wesh. Dagu je ikut saya. Perangai tidak. Semua Riyas. Saya pula. Okey, so dagu basically Joanna kening mix. Bulu mata mix. Bulu mata dia lempik gila. Bulu mata mix antara kita orang. Kening mix antara kita orang. Lepas tu rambut mami dia brownish gold gitu. Mata saya hazel. Saya brown kan. Dia hazel, lagi cerah daripada saya. Kulit ikut Alexander. Ikut atuk dia kulit putih. Putih melepak macam salji gitu lah. Tengok-tengok tu nampak? Memang putih nampak? Putih jauh beza. So alhamdulillah lah. Alhamdulillah. That's why bila budak-budak ni tengok budak AI datang kan. Masalah. Ikut atuk dia. Okay. Jadi saya drive kejap. And jom kita lihat video kali ini. Hope korang enjoy. Alright? Mesti korang tak sabar kan? Le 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 Riyas Altair dengan mami.
Hilang ku takkan lama. Tiba. Nampak ke muka dia? Nampak. Tapi kita lah tak proper lagi lah. Nampak gitu-gitu. Nampak. Tinggi-ding-ding. Hidung tinggi tu, hidung tu. Ambillah. Good boy. Bibi mami baik bibi. Tak lah. Bibi daddy ni. Bibi daddy ke? Hmm. Kalau bibi mami lagi nipis. Okey, okey. Waktu yang budak bila ku di sini, renungan ku bentukkan mimpi. Wanunggu bawa aku pergi tu kulena di muka bumi. Oh awak nunggu bawa saja. Ah, by the way korang, kalau kita nak ambil cucuk Rotarix tu, dia masuk ikut mulut. So dia tak boleh minum banyak susu. Nanti takut dia muntah. So tadi dah minum susu, lepas tu dia tidur sampai sekarang tidur. Kalau dia bangun pun tak nak bagi susu lagi. Tunggu cucuk tu, lepas tu kirim lagi satu cucuk. Lepas tu barulah kita bagi dia susu. So kita akan sengsara sekejap lah. Sekejap lagi kan. Maksud dia akan nangis. Tapi saya kena redakan dia menangis tu tanpa bagi susu. Gano, kita nantikan. Saja. Okay. Oh, dia record lah. Okay, kita kena caca tau. Ya, yeah, kita kena caca tau. Tau dia tau. Tengok sikit. Eh, hijau dah. Alalala, handsome boy. Panas kan? So, merah dah dia. Dia senang merah. Cepat gila kalau dia nak merah ni. Menangis ke apa, terus merah. Kat sini lah. Okay guys, so kita menunggu sekejap sebentar nama dipanggil. And anak saya, dia paling manja dengan saya lah. Betul. Dia sangat manja dengan dia. Dia nak tidur dari mami. Betul. Semua Pak Altair. Dia rasa mami je. Mami ni anak mami, Altair ni. Tunjuk sikit muka comel kita. Tunjuk lah. Altair, lele. Bangun dah. Assalamualaikum. Rias Altai. Ya. Yeah. Puan Joanna. Kejap. Sudah dah. Saya tengah behave ni. Yes. Yes. Altai. Ya. Ni semua auntie uncle tengok ni. Ha. Rias Altai, semangat ni. Ibu cakap. Jangan sebut gemuk. Jangan sebut bulat ke apa, sebut semangat. Jadi semangatnya budak ni, budak kecil ni semangat ni. Sihat dia, minum susu banyak. Dia Alhamdulillah. Dia very good boy. Senang jaga. Cuma dia suka berjaga malam. So pelat sikit lah waktu malam. Tengoklah. Tengok. Assalamualaikum. Nampak ke mata dia? Brown, dark brown. Nampak dark brown tu. Altair. Nampak ke tak? Altair ni handsome boy. Behave dia hari ni? Hari-hari dia behave. Very good lah kan? Good boy. Kadang-kadang je susah lah nak jumpa hari yang dia bad mood. Tapi kalau hari dia bad mood, aduh. Senyum. Ini konten khas untuk Altair tau. Fokus kamera fokus ke Altair. Wuih, kentut. Wuih, tak berak lagi kan hari ni. Nak berak kau ni. Anak Aries dengan Joanna guys. Merah dah. Nantikan anak kedua kami, perempuan pula. InsyaAllah, amin. Yakin kan? Hei. Ih, comelnya. Serabut dia. Apa sayang? Saya timbang berat dia tadi 5.87. Oi. Tapi kita ambil 5.8 lah sebab ada baju, pampers semua kan tak buka. Okay. Dia nak susu dah tapi tak nak bagi lagi. Alah, nanti muntah kalau bagi. Doktor tak bagi lagi ni. Sabar. Okey. Kejap je.
habislah kita akan berperang. Dia tak boleh tau kalau lambat susu, ha, memang. Dia boleh menangis tu sampai muka dia bukan merah, sampai biru muka dia. Jangan main-main. Ha. Saya takut kalau dia menangis. Kalau dia menangis takut, takut orang-orang sekeliling pelik macam kena dera tu menangis dia. Tapi kalau dia nangis saja, oh comel gila. Dia nangis macam, dia macam unik gila. First time dengan baby nangis macam tu. Dia seorang je nangis macam tu. Tunjuk sikit macam mana nangis macam tu. Nangis tu manja nangis, nak minta rasa, nak attention. Dia sekejap gitu. Ngantuk-ngantuk nak susu. Tutup kan mulut. Tak boleh. Okey. Tunggu. Okey, sabar. Kita kena goyang-goyangkan dia. Bagi dia macam pening kepala. Patut tidur. Ganu ni. Sian, lapar. Tapi kan kalau dia lapar, pasal tak bagi. Lama-lama tidur dia, pejam mata dah. Jangan. Goyang-goyang gitu. Dah tak. So sebab apa dia nak susu tadi kan kata tak boleh aku bagi kenyang. So dia tidur dalam kelaparan ni. Kias, sebelum ni masa awak dalam perut, doktor ni lah yang tengok-tengok tau. Doktor ni lah yang beritahu awak lelaki. Baby boy kan? Dah bangun dah? Ye, dah bangun. Tak buat apa pun. Tak buat apa pun nak bagi minum, makan ubat je. Dia lapar. Ganoni. Relax lah. Tu cara bagi panas. You can do it, Rias. Minum. Tapi dia rasa lain. Marah. Sedap kan? Dia sekarang good boy, suka makan ubat. Dia suka makan ubat? Tak tahu. Dia susah sikit sebab dia oral. Bagi sesuatu sikit. You can do it, Rias. You can do it. Apa ni? Tak ada susu ni. Okey. Lindung kat sikit takut dia. Nak nangis juga. Okay, Ono. Ono bercakap sampai nangis. Ono. Jangan nak sikit. Lala. Sikit lagi. Kau tak telan lagi tu? Telan. Tak nangis. Telan dulu. Telan dulu, tak nangis. Susu baru. Telan tak? Nangis kena telan dulu. Okey dah. Tu lagi sikit. Good job, Rias. Wah, hebatnya anak mami. Terbaiklah, Rias Alta. No. Lepas ni boleh bagi susu kan? Bagi lambat sikit. Altair, I'm so proud of you. Good job. Good job, Altair. Okey. Settle. Lolo menangis. Kenapa menangis anak dede? Lapa. Nak susu ke? Berat dia sakit dengan. Dengan ni sakit. Lepas tu bila dukung lama-lama macam ni rasa sakit tempat scissor tu. Mesti bawa pula. Bawa ni. Bawa ambil Ahmed. Kau drive Habibie. Tak berasa pegang. Jangan nak takut nak drive Habibie tu. Tengok apa, Rias? Rias? Uish. Dia marah lah, dia lapar. Nak susu. Saya nak susu ni. Tak bagi-bagi ni. Thank you. Bye, jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay guys, so kita dah settle. Kita akan pergi ke next clinic. Yeah. Let's go. Okay, so kita dah sampai dekat. Jati kereta tu. Unduh. Dekat klinik yang kedua. Saya tak bergerak kalau tak bergerak. Yelah, tak adalah sebab saya mundur. Risau saya. Jom, sedapnya bawa makanan. Tapi kena diet. Tengoklah budak tu. Tidur pula. Tak ada orang guys. Alhamdulillah.
Sekejap lagi kita dipanggil. Senyum. Nak kenyang. Baru minum sikit kenyang. Oh, nak kejut dia suruh bangun. Dia ngantuk. Ya, dia kena bangun. Nanti kalau injek, terkejut. So, dia kena bangun, okey? Yeah. Nak bangun dah. Yes. Oh. Hey. Penat ni mami, daddy. Tidur dengan kau ni macam mami ni. Eh, daddy tu dengan ni. Ikut daddy ke? Oh, dia lah semalam kan cuma gila, dua-dua tidur. Dia tidur tengah atas gini. Riz pun tengah atas gitu. Duduk berdengkur. Penat saya penat malam sayang. Dua-dua. Memang semalam baik mood dengan lelaki aku. Sucuk buat susu kan. Saya tak sedar saya penat gila. Baik mood saya. Saya tengok muka keras. Yalah, saya sama baik mood gila. Bangunlah buat susu. Bangun. Dia dah duduk. Oh, dia boleh tidur balik. Ya. Yeah. Ha. Sakitnya hati aku. Saya tak sedar pun. Aku rasa macam ping gitu. Ha. Sayang, saya dah cakap kalau saya mama, awak kena tolong saya. Saya memang dah tolong dah. Saya rasa perata sampai bawah saya cuik. Saya tak sedar. Aduh, dah budak ni duduk nangis-nangis dah. Aku macam, hei, kamu tu. Dah aku buat sendiri. Weh. Wish. Serius lah? Ya. Sumpah tu sayang, saya tak sedar langsung. Macam mana boleh jadi macam tu lah? Dia macam tak logik lah. Logik memang hari-hari macam tu. Penat ke tak penat ke dia memang macam tu? Kenapalah saya? Bad mood aku. Sekian luahan daripada mami. Luahan daripada mami. Sorry mami. Yolah. Kalau pagi-pagi je tujuh tu, saya memang akan kejut. Sayang, ambil anak. Itu sebab kan dia akan tidur atas saya setiap malam. Pagi tu ketujuh pagi dia. Dia ambil, dia tidur kan dia anak kat bawah. Saya yang tidur. Ui, saya tak tidur lah. Tolong. Dari tadi baru pambil rotan. Bangun dah, Altair. Doktor nak injek tu. Ambil. 36 eh? Ready? Are you ready? Kat tangan kan? Oh, kat paha ya? Kat tangan. Oh, kena buka lah ni. Suka ke cucuk? Yes. I don't know what is cucuk yet. Suka ke kena cucuk? Yes. Okay, so dia kena cucuk kat paha. Kanan kiri tak kisah. Oh, kalau dah besar dia melawan. Dah. Masa ambil Rotarix. Kalau tak nangis pelik pula. Dia salam perkenalan daripada Jarum. First Jarum kan. Eh? Dah. Tak sedar lagi tu. Dia budak-budak lagi. Kat injek kat sini apa semua. Ni First Jarum kat apa? Boy lah. Okey. Bismillah. Ambil kepala. Strong boy. Nampak? Ngantuk dia tadi muak. Lepas very, tu, very strong. Kita check. Oloh, jomingnya dia ni. Kerut-kerut tu lah. Cepit. Aduh, sedih. Aduh. Kan dia bernafas tu macam ada kahak-kahak tu. Ha, sembang ke dengan doktor? Aku suka tak nangis. Good job lah, Rias. I'm so proud of you lah. Good job. Dah tak sakit dah. Nampak? Strong boy. Bagus, dia nangis tak sampai seminit pun. Strong boy ni. Oh loh, comel ni. Okay, jom kita tengok apa kot doktor kata. Macam mana Rias? Rias ada sesama ke? Doktor tanya. Doktor cek lang, tak ada apa-apa. Okay. Ha. Cuba Rias jawab. Kita orang nak tahu juga. Macam mana? Aduh, dah tengok je doktor. Tak ada jawab. Alhamdulillah. Beres je. Itu nak nangis tu. Bukan apa cakap. Nak nangis ni. Nak susu. Oh. Ya. Yeah. Okay.
So kita tunggu doktor apa semua tu untuk buat sesi pembayaran. Good boy ni. Rias. Bagus dia. Tak nak ke pasal? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, rekod pakai sinematik baik. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Jom panah-panah. Ya, jom. So, selama ini mudah. Smooth je. Rias pun okey lah. Tak menangis, tak meroyan, tak buat hal. Behave, alhamdulillah. Bagus lah Rias. Mudahkan kerja mami daddy. Cover kan sebab dia panas ke saya seorang je buat macam ni ke mak-mak semua buat macam ni. Thank you sayang. Thank you yang. Okay guys, so kita pun dah settle, yeah. Dah sampai rumah, alhamdulillah. Start dengan kereta, berakhir pun dalam kereta. So lapar dah dia, minum susu. Betul. Everything smooth. Thank you sayang. Thank you. Thank you Rias buat behave. Thank you juga korang buat stay. Kalau korang nak update pasal Rias, saya selalu update kat dia punya IG. IG. Nanti lepas dia post konten ni, insyaAllah saya akan unprivate lah IG tu. Sekarang private lagi. Nama dia Rias Altair. Itulah IG dia. Rias Altair. So, sampai jumpa dengan esok guys. Doakan semoga Rias membesar dengan baik, sehat, menjadi anak yang soleh. Dan dapat membanggakan kedua bapa negara, agama, bangsa. InsyaAllah. So, tekan button like, comment, subscribe dan share. Dan yang mana belum subscribe JR Family, korang subscribe sebab nak tengok Rias kena masuk dalam JR. Okay? Aries tak ada. Aries tak ada. YouTube budak-budak ni pun tak ada. Rias hanya dalam JR Family. Dia limited edition. Yeah. So, I'm welcoming you guys to our family. So, it's up to you lah. Depend on korang lah. Okay nak lah. Join ke tak. So JR road to 200k tak lama lagi lah, dalam 2000 lagi. So malam ni boleh capai guys, korang tekan je ramai-ramai. Bukan 2000. 200,000. 200,000 tak sempat malam ni. Okay, so untuk at least 900k insyaAllah. So bye-bye. Assalamualaikum.